White House menafikan terbabit dalam menggulingkan Perdana Menteri Bangladesh Sheikh Hasina yang disingkirkan baru-baru ini. Mengulas mengenai perkara itu, jurucakapnya Karin Jean-Pierre menyifatkan dakwaan campur tangan Amerika Syarikat adalah palsu semata-mata. Laporan akhbar Economic Times di India kemarin memetik Hasina menuduh Washington memainkan peranan dalam kejatuhannya kerana mahukan kawalan ke atas Pulau Saint Martin Bangladesh di Teluk Bengal. Ia mendakwa mendapat maklumat itu daripada sekutu rapat Hasina.